Assalamualaikum dan juga salam sejahtera. Hai, kembali lagi ke Zavlog. So, hari ini kita nak buat sedikit reaction video tentang trailer terbaru filem Penunggang Agama arahan Syafiq Yusof setelah 2 tahun, okay, menyepikan diri. Filem ni bakal keluar dekat Astroverse hari Khamis ni, okay. Honestly, aku tak ada apa-apa expectation sebab... sebab aku tengah busy buat benda ni, so aku tak terfikir apa-apa. Aku just tengok lah trailer dia untuk Mulut Pokok Hollywood tu. So korang boleh tengok video tu, set reminder, besok pukul 8 malam akan keluar. Okay, so sekarang ni kita tengok dulu trailer Penunggang Agama. You guys ready? 3, 2, 1. Amin. Rumah kita dah dibakar, insyaAllah. Tak ada gangguan lagi. Ada garanti ya? Dia tengah famous sekarang ni. Ada banyak video-video viral dia ubat orang. Aku rasa yang Tok Haji ni menipu. Ustaz ni pun cara dia ubat. Nampak penuh. Kau tak apa lah air ni? Astagfirullahaladzim. Itu cuma air penawar yang dibaca dengan ayat Al-Quran. Kau orang tak payahlah jadi penunggang agama. Kau jangan jadi macam budak sekarang. Tak hormat langsung alim ulama. Bila masa pula Tok Haji itu ulama? Habis sekolah saya cakap siapa? Cakap kau? Cakap anak? Kenapa Sarah cakap macam tu? Habis tu aku percaya dia. Sekarang ni awak nak cakap demi ibu pula lah. Tuan nak tinggi tu cakap. Jangan percaya Sarah kalau nampak benda yang bukan-bukan. Inna Allah la yuslihu 'ala al-mufsidin. Anak kita nampak apa yang ibu dia sendiri dah buat. Demi Allah, saya tak buat. Kenapa awak fitnah saya macam ni? Oh, okey. Bismillah. Ramai penipu yang gunakan agama, gunakan nama Islam untuk ubat orang. Dengan izin Tuhan, kebenaran akan terbongkar. Trailer ni seolah-olah macam there's nothing mystery about it. Kau faham tak? Dia macam aku pun tahu yang tengok visually yang Nasir Bilal Khan punya karakter tu memang nampak sangat lah menunggang agama. Tapi tak tahulah, mungkin terbalik ke apa ke. Tak tahulah plot tu siapa pula. Syafiq Yusof akan jamukan kita. Menjamukan. Menyajikan untuk kita hari kami ni. Berada di Astroverse, nanti aku akan beli. Tapi aku pelik lah cerita ni untuk tontonan berapa belas umur. Sebab ada 3 shot tadi yang aku jumpa macam seolah-olah berdarah, like bloody. Sebab benda-benda macam tu sepatutnya 18 tahun ke atas dia. So mungkin filem ni 18 tahun ke atas saja. Dengan ada setan bertanduk bagai macam, ini lagi hebat daripada munafik punya visually. Tapi kita janganlah letakkan satu harapan yang tinggi kan. Sebab aku tadi tengah search trailer ni. Aku search lah Penunggang Agama trailer. Lepas tu ada satu tu ada macam interview ke apa, dia tulis Super Telly. So aku macam, ni filem ke Super Telly dekat Astroverse? So bila dia benda tu keluar, aku jadi macam jap, selama ni yang keluar ke Astroverse ni semua campur-campur lah. Ada yang filem, ada yang Super Telly ke? I don't know about that, but the looks of Penunggang Agama ni nampak macam cool. Nampak macam macam cerita macam macam filem munafik kau campurkan dengan Misteri Delilah. Something like that lah. Okay. Honestly aku tak tahu lah nak tak sabar apa tu. Minggu ni busy dengan Godzilla kan, aku memang tak sabar Godzilla. Tapi aku akan tengok juga Penunggang Agama. Nanti kalau aku suka aku akan beritahu, kalau tak best aku beritahu juga hari Khamis ni review malam-malam. Tadi ada Jalaluddin Hassan juga ni, yang muka familiar daripada Scope Production punya pelakon tu. Siapa yang nama perempuan tu? Takut tu. Boleh kan tentang trailer ni, apa lagi? Apa yang kau nampak dalam trailer ni? But it looks like it's going to be hell of a movie. Sebab tadi aku tengok banyak gila scene-scene darah. So hopefully filem ni 18 tahun ke atas lah, eh? Kalau P13 aku pelik kat. Sebab sebelum Iblis Menjemput 18 tahun ke atas, dia berdarah-darah pun kan. So yeah, apa pandangan you guys tentang trailer Penunggang Agama ni? Setakat yang aku tengok ni, dia tak ada something yang surprises me lah. Dia tak adalah something yang pelik macam Misteri Delilah. Dia setakat ni dia just direct lah. Dia bermula trailer sampai penghujung trailer macam tu lah. Kau dah tahu dah jalan cerita dia bersapa kan. Tapi tak tahu, mungkin ada plot twist
Syabik Yusof kan sangat popular dengan plot twist ya. So yeah, apa pandangan you guys tentang trailer Penunggang Agama ni? Korang boleh tinggalkan komen ke bawah. Jangan lupa untuk like, share dan juga subscribe channel Pure Pixels. Dan jumpa lagi pada Zaf vlog yang akan datang. Thank you. Jangan pelik lah apa review aku keluar on this pada hari pertama ya, sebab aku bukannya dijemput pun pergi movie premiere. Siapalah saya? Saya kan bangsat. Bye. Alright, Zaf ingin mengucapkan jutaan terima kasih kepada semua subscriber yang sudi menjadi members channel Pure Pixels. Bermula daripada sponsors kita iaitu Zul Fadli, The Crazy Crew dan juga Roziman Ishak. Thank you very much guys kerana sudi sponsor channel Pure Pixels. Dan juga daripada 4K Blu-ray members yang terdiri daripada Muhammad Mirza, Abdul Malik Harun, Iqbal Idrus, Shamsul Adino, Resli 321, Muhammad Fatih, Sazwan Wan, Glow, Abang Grey, Muhammad Faiz, K. Sablihan, Asif Hafizi, Wan Hadi, Khairul Azmi, Manota, Syarul Rashid, Roborock Film Production, Saddam Hajiji, Izzuddin Syarif, Muhammad Mustaqim, Aiman Mazlan, NVR STL 304, Aiman Hans Channel, Rehan Iskandar, Muhammad Amirul Naim, Sarah Makri, Lukman Zubli, Najib Nazaruddin, Nur Safiq Sempoy, Azmir Muhammad Nur, Suresh Govindasami, The Flying Changes, The AG Shop, Firdaus Azman, Aiman Shahidi, Faiz Shazwan Sharudin, Khan The Entertainer, Ikwan Adi, Rafi Nurijal, Muhammad Faiz, Muhammad Hazim, Tinuts Official, Umar Abdulaziz, Amir Firdaus, Erwin Batalomi, Muhammad Syafiq, Muhammad Akmal, Sir Way 1985, Muhammad Firas, Muhammad Afif, Zanizam Samsudin, Mulhim Mulkan, Ajami TV, IMJBTWY, Fahimi Roslan, Nasaruddin Aman, Fikri Khalid, Zul Fadli, Chad Firas, Din Shamsuri, SMEZ Studios, Sharkfeed, The Crazy Crew, Si Pelukis Portrait, Hazari Azros, Spurkan Zack, Airil, Alif Zahir, Anak Amat Negeri Sembilan, Muhammad Izzat, Dark Sapit, Rapier 81, Dahni The Craft, Faris Akmal, 46 Crew, AMZ, Amirul Shafiq, Cupapi Munyanyo, Daniel Jeffrey, Fikri Zainal Arifin, Not Me, No One, Muhammad Hairul Anwar dan juga Fazli Hamdan. Dan juga terima kasih kepada Blu-ray members dan juga DVD members kerana sudi menjadi members channel Pure Pixels. Minggu ini kita ada live session istimewa untuk kesemua ahli member channel Pure Pixels. So nantikan live session tersebut. Jumpa lagi pada Zaflo yang akan datang. Thank you.